sampai hari ke-10. Kata musannif rahimahullah ta'ala, Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma berkata, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada hari yang disukai Allah Subhanahu wa taala melebihi 10 hari dari bulan Zulhijjah. Nah, maksud hadis ini ialah Allah Subhanahu wa taala sangat menyukai 10 hari di dalam bulan Zulhijjah melebihi hari-hari yang lain. Ya, pada bulan Muharram ada hari, pada bulan Safar ada harinya, ada 30 hari, pada bulan-bulan lain pun ada 29 ataupun 30 hari. Tetapi tidak Allah Subhanahu wa taala lebih menyukai 10 hari di dalam bulan Zulhijjah tersebut melebihi hari-hari pada bulan yang lain. Nah, mungkin saja ini bercanggah dengan bulan Ramadan, betul kan? Karena ada hadis yang lain menyatakan Allah SWT sangat suka bulan hari-hari di dalam bulan Ramadan. Nah, tiba-tiba kita bertemu dengan hadis yang menyebut Allah SWT sangat suka 10 hari pada bulan Zulhijjah. Nah, kita cari apa hujahnya. Okey, kemudian kata musannif, bagaimana jika dibandingkan dengan jihad di jalan Allah? Tanya para sahabat. Para sahabat langsung bertanya kepada Nabi. Apabila baginda Nabi SAW mengatakan 10 hari dalam bulan Zulhijjah itu lebih disukai oleh Allah berbanding hari-hari yang lain dalam bulan yang lain. Nah, sahabat langsung bertanya, bagaimana jika dibandingkan dengan jihad di jalan Allah? Apakah jihad di jalan Allah itu masih lagi tidak termasuk di dalam hari-hari yang disukai oleh Allah SWT? Jawab Nabi SAW, jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala tidak dapat mengimbanginya kecuali orang yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala dengan mengorbankan jiwa dan hartanya. Jadi kata Nabi SAW, jihad di jalan Allah. Nah, ini berkaitan dengan perang ya. Jihad di jalan Allah di sini berkaitan dengan perang, berkaitan dengan ribat. Nah, itu setengah daripada istilah para ulama. Ribat artinya berjaga-jaga di dalam keadaan perang. Itu dipanggil ribat. Jadi jawab Nabi SAW terhadap persoalan yang dikemukakan oleh para sahabat. Ya, apakah jihad fisabilillah pun termasuk di dalam keadaan rendah daripada 10 hari yang disukai oleh Allah SWT dalam bulan Zulhijjah? Nabi menjawab, jihad di jalan Allah tidak dapat mengimbanginya kecuali orang yang berjihad di jalan Allah SWT dengan mengorbankan jiwa dan hartanya. Jadi itu kata Nabi. Maksudnya jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala itu tidak dapat mengimbanginya. Maksudnya adalah boleh saja ada cacat celahnya. Jihad di jalan Allah SWT itu boleh jadi ada cacat celahnya. Apa cacat celahnya? Kau tidak ikhlas misalnya. Kau bukan kerana Allah, kau mau kasih bedah tengok, kau mau kasih liza tengok, kau mau kasih farah tengok misalnya. Nah, itu apa? Itu merujuk kepada makna tidak ikhlas. Betul. Jadi itu yang maksud tidak dapat mengimbanginya. Ya kan? Jadi jihad di jalan Allah SWT, jika kita ikhlas dengan mengorbankan jiwa dan harta benda kita, ya boleh diterima. Tapi jika tidak ikhlas, nah, tidak termasuk yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sisi lain, jihad itu membabitkan amal kita, membabitkan diri kita. Sedangkan hari yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah hari Allah yang disukainya. Walaupun tidak membabitkan kita. Betul kan? Boleh faham tak? Bermula hari pertama sampai hari ke-10, kita katakan begitu andaian kita tadi ya. Hari-hari tersebut disukai oleh Allah SWT. Sedangkan jihad fisabilillah, nah itu kita yang melakukannya. Sedangkan tidak ditentukan harinya. Betul. Nah, kemudian sisi lain adalah bagaimana kita mengimbanginya supaya benar lillahi rabbil alamin.
supaya betul lillahi rabbil alamin. Kadang-kadang awalnya betul, tengahnya rusak. Ya kan? Awalnya lillahi rabbil alamin, tengahnya dah hilang habis lillahi rabbil alamin, jadi kerana lain pula dan sebagainya. Okey. Lalu tidak kembali lagi, ya. Lalu tidak kembali lagi. Apa maksud tidak kembali lagi? Katanya yakni mati syahid. Nah, maksudnya tidak seimbang sehingga merosakkan, tidak sampai kepada syahid. Nah, adapun kemuliaan yang terkait dengan fi sabilillah itu tadi adalah mati syahid. Nah, itu maksudnya. Ya kan? Pertama, niat kita betul. Yang kedua, sampai kita mati syahid. Nah, itu kemuliaan. Sedangkan hadis Nabi yang menyebut tentang 10 hari itu, harinya sudah dimuliakan oleh Allah SWT. Bukan amalnya lagi. Okey. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anhu bercerita. Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anhu bercerita bahawa ada seorang pemuda yang bekerja sebagai penyanyi. Ada seorang pemuda namanya Syaril. Dia bekerja sebagai seorang penyanyi. Pandai dia menyanyi ini, pemuda ini. Jika datang bulan Zulhijjah, ia sentiasa melaksanakan puasa. Maksud saja bulan Zulhijjah, dia sentiasa melaksanakan puasa. Hal ini sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi tentang pemuda ini, cerita ataupun kisah pemuda ini sampai kepada Nabi SAW. Ya, dia seorang penyanyi zaman dulu. Ini terjemahan, mungkin penyair pada zaman dulu, faham tak? Pada zaman itu tidak dinamakan penyanyi, dinamakan penyair. Begitu. Penyanyi zaman sekarang saja. Sebab itu ramai orang berminat nak jadi penyanyi. Jahil agama tidak apa, tidak tahu agama tidak apa, janji boleh jadi penyanyi. Itu orang sekarang. Berarti senang menempah maksiat daripada taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, okey, terus. Hal ini sampai kepada Rasulullah SAW. Berarti Rasulullah SAW mendapat berita ataupun hal tentang ini. Baginda lantas memanggilnya. Baginda pun lantas memanggil pemuda tersebut dan bertanya, "Anak muda, apa yang mendorongmu untuk berpuasa?" Baginda Nabi bertanya terus kepada pemuda tersebut, "Apa yang mendorongmu untuk berpuasa? Apa yang membuatmu berpuasa pada bulan Zulhijjah itu?" Pemuda itu menjawab, "Ya Rasulullah, tidaklah saya berpuasa kecuali kerana hari-hari itu adalah hari-hari syiar Islam." Jadi kata pemuda ini menjawab baginda Nabi SAW, dia berpuasa kerana dia mengenangkan hari-hari tersebut adalah hari-hari syiar Islam. Syiar artinya lambang. Hari-hari yang menjadi lambang kepada Islam. Ini sama saja dengan isu cuti hari Jumaat ini. Hari Jumaat itu lambangnya hari umat Islam. Hari Sabtu lambangnya hari umat Yahudi. Dan hari Ahad itu lambangnya hari umat Kristian. Betul kan? Nah, berarti masing-masing kita ada lambangnya. Jadi syiar artinya lambang. Pemuda ini menjawab bagi soalan Nabi SAW, katanya, dia berpuasa kerana apa? Kerana hari-hari pada bulan Zulhijjah itu adalah syiar Islam, hari lambang Islam. Dan hari-hari orang yang melaksanakan ibadah haji. Demikian juga katanya, pada bulan Zulhijjah itu merupakan hari-hari orang melaksanakan ibadah haji. Kata pemuda tersebut, ya betul lah. Kemudian katanya, saya sangat berharap Allah Subhanahu Wa Taala menyertakan saya dalam doa-doa mereka. Nah, dia berharap Allah Subhanahu Wa Taala menyertakan, memasukkan dia ataupun termasuk dia dalam doa orang-orang yang mengerjakan haji. Nah, itu jawabnya pemuda tersebut. Jadi kalau kita mau kutip dulu ya, di sana ada dua hal. Satu, syiar Islam. Ya. Apa syiarnya?
Syiarnya mengerjakan haji itu adalah syiarnya Islam. Lambangnya. Ya, lambangnya seorang Islam. Jadi lambang orang Islam ada berapa? Aina? Ha? Kau angkatlah sikit bagi Walid nampak kau punya mata itu, kau pejam tidur ke apakah? Ha? Ada berapa lambangnya? Ada berapa syiarnya? 5. Okey, ada 5 katanya. Yang pertama, Adnan. Ha? Apa? Kuatlah sikit, kau pun jawab macam perempuan kenapa? Walid tidak boleh kuat-kuat ni, Walid pun sakit tau ke? Ha? Nah, syiar itu ada di dalam rukun Islam itu sendiri. Ya kan? Yang sudah tentu pertamanya adalah mengucap 2 kalimah syahadah. Jadi mengucap 2 kalimah syahadah itu syiar. Lambangnya kau menjadi Islam. Tandanya kau sebagai orang Islam. Begitu. Jelas ya? Maka kerana itulah setiap kita menyertai Islam, sekiranya kita baligh, akil baligh, kita wajib mengucapkan 2 kalimah syahadah. Nah itu. Dan ketika kita sudah Islam, kerana ibu bapa kita Islam sebagainya pun, kita masih wajib mengucapkan 2 kalimah syahadah. Betul? Nah itu. Itu lambang. Itulah syiar. Dan begitulah satu persatu sampai kepada mengerjakan haji. Jadi, dalam bulan Zulhijjah, ada syiarnya Islam, iaitu mengerjakan fardu haji. Nah, itu maksudnya. Okey. Jadi pemuda ini, dia berpuasa pada hari tersebut, pada bulan 10 hari bulan Zulhijjah tersebut. Kenapa? Pertama, kerana dia menonjolkan syiar Islam. Yang kedua, kerana dia berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memasukkan dia ataupun meletakkan dia terjumlah dalam orang-orang yang berdoa. Bukan. Terjumlah, termasuk di dalam doa orang-orang yang mengerjakan haji. Nah, kalau sudah begitu menunjukkan pemuda ini warak juga orangnya. Betul kan? Pemuda ini adalah orang yang memikirkan urusan dengan Allah, urusan dengan agama, urusan akhirat. Nah, baguslah. Walaupun dia seorang penyair. Berbeza dengan kita sekarang, kalau jadi penyanyi saja lupa sudah. Kan? Kerja mau tunjuk. Jadi penyanyi saja, glamour saja, mau tunjuk itu, mau tunjuk ini. Kan? Lelaki pun serupa. Lelaki mau tunjuk dia punya Angry Bird-nya. Perempuan mau tunjuk dia punya butterfly-nya. Nah, jadi sesat semua. Kan? Siapa yang mau jadi penyanyi? Siapa nak jadi penyanyi? Angkat tangan. Bila nak jadi penyanyi? Liza? Hai. Leha? Tu duduk dengar duk menyanyi kadang-kadang. Seorang yang paling dekat hari menyanyi. Dan boleh dengar. Menyanyi dekat. So baca Quran tak tahu. Ini pun satu hal juga. Okey. Kemudian Rasulullah SAW bersabda. Respon daripada jawapan pemuda tersebut. Rasulullah SAW bersabda. Anak muda katanya. Nah, walaupun Nabi menjawab anak muda itu, tapi hakikatnya kepada kita semua kan. Kepada umat. Kerana itu adalah hadis. Nah, katanya anak muda. Siapa orang muda? Kamu lah. Semua muda lah. Betul kan? Walid termasuk tua sudah. Nah, mungkin praktisnya macam lain. Ya kan? Ini untuk orang muda. Nabi menyebut khusus anak muda. Setiap hari yang kamu gunakan untuk berpuasa, katanya. Setiap hari. Nah hari itu 10 Zulhijjah ya. 10 hari Zulhijjah ya. Yang kamu gunakan untuk berpuasa. Nilainya sama dengan 100 budak ataupun hamba. Nilainya satu hari sama dengan 100 hamba. Dalam redaksi hadis lain, 100 hamba yang dibebaskan. Artinya kita sama dengan nilainya sama dengan kita membebaskan 100 hamba. Ya.
Adapun pahala, adapun kebajikan membebaskan 100 hamba itu dalam nilaian ulama adalah sama dengan mati syahid. Itu dari segi nilaian. Ya, karena tidak ada kematian yang lebih indah, lebih hebat di sisi Allah melainkan mati syahid. Okey. Apa lagi? Sama dengan orang yang berpuasa pada 10 hari di bulan Zulhijjah itu sama nilainya dengan membebaskan, sama nilainya dengan 100 budak ai hamba yang dibebaskan. Pertama. Kedua, nilainya dengan 100 unta. Ya. Dalam redaksi hadis lain 100 unta yang digunakan untuk jihad fi sabilillah. Ini berkaitan dengan Sayyidina Uthman bin Affan, ya, yang kemudiannya mendermakan 100 ekor unta kepada baginda Nabi SAW untuk tujuan fi sabilillah. Dan ketiganya 100 ekor kuda. Sama saja, redaksi hadis lain 100 ekor kuda yang digunakan untuk jihad fi sabilillah. Itu ada di ujungnya. Yang digunakan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu dia punya apa? Dia punya kelebihannya puasa 10 hari pada bulan Zulhijjah setiap harinya. Nilai ya, ini tentang nilai. Masya-Allah. Jadi Nabi menyebut anak muda, jadi dapat kita pun sama saja. Jadi kita nanti datang bulan Zulhijjah, ya kan? Hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari keempat sampai hari ke-10. Kenapa salah? Ya kan? Para fuqaha juga mengatakan hukumnya adalah sunat. Ya kan? Dan kelebihannya macam-macam. Dalam riwayatnya macam-macam. Tapi sekurang-kurangnya kita bertemu dengan hadisnya baginda Nabi SAW, riwayat Ummul Mukminin Aisyah ya. Hadis ini diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anhu, berkaitan dengan seorang pemuda yang memang dia berpuasa 10 hari di dalam bulan Zulhijjah. Berarti bermula daripada hari pertama sampai hari ke-10. Ya kan? Berpuasa dia. Okey. Kemudian baginda Nabi SAW bercakap dengan pemuda tersebut dan pemuda tersebut mengatakan bahawa dia berpuasa kerana syiar Islam. Itu pertama. Yang kedua, dia mengharapkan doa-doa orang-orang yang mengerjakan haji itu. Dia mengharapkan doa-doa, termasuk di dalam doa-doa orang yang mengerjakan haji. Nah, Rasulullah SAW kemudian menyatakan kepada anak muda tersebut bahawa satu hari, dia ada 10 hari di sana. Satu harinya, bagi orang yang berpuasa, nilainya sama dengan membebaskan 100 hamba. Membebaskan 100 hamba sama dengan 100 unta dan 100 kuda yang digunakan untuk berjihad di jalan Allah SWT. Demikian besar kebajikannya. Nah, itu hadis ya, hadis sahih. Kenapa? Kenapa disahihkan? Kerana Sayyidina Aisyah Ummul Mukminin itu adalah antara para sahabat yang siqah. Okey, itu dalam ulumul hadis. Nah, kemudian baginda Nabi melanjutkan, ketika puasamu sampai pada hari Tarwiyah, yakni 8 Zulhijjah. Ini ada satu istilah disebut hari Tarwiyah. Kan? Ketika puasamu sampai pada hari Tarwiyah, yakni 8 Zulhijjah, nilainya. Ini puasa berturut-turut ya. Hari pertama, hari kedua, hari ketiga sampai 10 hari. Nah, ketika sampai pada hari Tarwiyah, yakni 8 Zulhijjah, nilai puasa itu sama dengan 1000 budak. Sama dengan memerdekakan 1000 hamba. 1000 unta sama dengan sedekah ataupun infak 1000 unta dan 1000 kuda yang digunakan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah, masya-Allah. Nah, itu gambaran kelebihannya. Gambaran kelebihan. Lalu jika puasamu sampai pada hari Arafah, hari ke-9, ya kan? Lepas Tarwiyah, Arafah. Kalau puasa itu sampai hari ke-9, berarti 9 hari berturut-turut, nilainya sama dengan 2000 budak. Nah, ini sabda Nabi. Nilainya
Nilai kebajikannya sama dengan membebaskan 2,000 hamba. Sama dengan sedekah 2,000 unta dan 2,000 kuda yang digunakan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah, masya-Allah, tabarakallah, tabarakar rahman. Nah, terus selanjutnya baginda Nabi SAW bersabda bahawa puasa pada hari Arafah nilainya sama dengan puasa 2 tahun. Puasa pada hari Arafah nilainya sama dengan puasa 2 tahun. Allah. Padahal puasa sunat saja kan. Nah, tidaklah bermaksud bila kita puasa pada hari Arafah, jadi sama dengan nilainya 2 tahun. Nanti Ramadan depan kita pun tidak puasa lagi. Ramadan lagi sekali pun kita tidak puasa. Kenapa? Karena sudah ada nilai 2 tahun. Nah, itu salah. Dia ada beza di antara sunat dengan wajib. Nah, yang ini sunat. Nilainya saja, dari sudut nilainya saja. Okey? Nah, adapun puasa wajib itu tetap berlaku setiap tahun pada bulan Ramadan. Bagi orang lelaki dan bagi semua orang umat Muhammad SAW yang Islam, yang mengaku beriman dan mengaku sebagai orang Islam, yang tidak ada darurah kepadanya. Nah, adapun yang ada darurah kepadanya, boleh saja dia ganti pada hari yang lain ataupun dia membayar fidyah dan sebagainya. Okey. Jadi selanjutnya baginda bersabda bahawa puasa pada hari Arafah. Nah, hari Arafah itu hari ke-10 kan? Nilainya sama dengan puasa 2 tahun. Allah, Masya Allah. Tabarakallah. Para mufassir. Mufassir artinya ahli tafsir Al-Quran. Disebut mufassir. Ya, ahli tafsir Al-Quran disebut dengan mufassir. Berpendapat ketika mentafsirkan ayat. Ketika mereka mentafsirkan ayat surah Al-A'raf ayat 42. Maksudnya kami telah menjanjikan kepada Musa 30 hari. Lalu kami menyempurnakan 10 hari lagi. Ya kan? Kami telah menjanjikan kepada Musa 30 hari. Lalu kami menyempurnakan 10 hari lagi. Surah Al-A'raf ayat 42. Bahawa yang dimaksudkan 10 hari pada ayat tersebut adalah 10 hari pada bulan Zulhijjah. Nah, itu dari segi dalil ya. Dari dalil Al-Quran. Umat Nabi Musa pun berpuasa 30 hari juga. Kan? Nah, kemudian dilanjutkan pula dengan 10 hari lagi. Nah, 10 hari lagi itu adalah 10 Zulhijjah itu. Jadi khilafnya apakah umat Nabi Musa berpuasa pada bulan Ramadan atau umat Nabi Musa berpuasa pada bulan Zulqaidah. Itu khilaf ya. Ada pendapat mengatakan umat Nabi Musa berpuasa pada bulan Zulqaidah kemudian dilanjutkan dengan 10 hari bulan Zulhijjah. Ada pendapat yang mengatakan begitu. Ya kan? Jadi kalau sudah demikian umat Muhammad puasa pada bulan Ramadan. Umat Nabi Musa pada bulan Zulqaidah. Umat Nabi Isa berpuasa pada bulan Jamadil Akhir. Jamadil Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab. Jamadil Akhir. Nah, itu di antara pandangan ya. Di antara pandangan para ulama. Hakikatnya kita tidak tahu. Okey, selesai. Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu berkata bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memilih 4 hari 4 bulan ya. Ibnu Mas'ud ini salah seorang ahli tafsir. Ya kan? Orang yang alim tentang Al-Quran. Mudah-mudahan Allah meredainya. Berkata bahawa Ibnu Mas'ud sendiri berkata ya, bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memilih 4 hari. 4 bulan, 4 orang perempuan, 4 orang yang sedang mengetuai kelompok yang kelompoknya menuju ke syurga dan 4 orang yang dirindukan syurga. Nah, ini satu maklumat juga. Ibnu Mas'ud mengatakan bahawa Allah SWT memilih 4. Berkaitan dengan 4 ini, ada 4 hari.
ada 4 bulan. Nah, ada 4 orang perempuan. Ada 4 orang yang sedang mengetuai kelompok menuju syurga. Dan ada 4 orang yang dirindukan syurga. Dan kita tengok apa orangnya. 4 hari yang dipilih Allah SWT adalah pertama hari Jumaat. Kerana di dalamnya ada waktu yang dikabulkan doa. Kenapa Allah memilih hari Jumaat? Allah yang Maha tahu ya. Dia yang menciptakan hari-hari. Nah, di dalam hari Jumaat itu ada waktu yang dikabulkan doa. Nah, ini bukan main-main. Ada waktu yang doa kita makbul. Doa kita dikabulkan. Sesiapa sahaja yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, baik mengenai urusan dunia atau akhirat, Allah SWT pasti akan mengabulkannya. Nah, pada hari Jumaat itu, sesiapa yang doa bertepatan dengan waktu itu, Allah pasti akan mengabulkannya. Pasti akan memperkenankannya. Sama ada doa itu berkaitan dunia maupun berkaitan akhirat. Oh, Masya Allah. Kan? Berkaitan dunia itu apa? Nah, sesuatu yang kita syok dengan dunia lah. Mau harta kah? Mau bini kah? Mau suami kah? Mau apa kah? Ya? Allah akan mengabulkan jika tepat waktu itu. Jadi khilaf di kalangan ulama. Waktunya waktu mana? Ada yang mengatakan antara 2 khutbah. Ada yang mengatakan begitu. Antara 2 khutbah Jumaat. Itu berdasarkan kepada ada beberapa riwayat. Ya, walaupun sifat riwayatnya itu lemah. Ya, dhaif. Ya, tetapi ada pendapat yang menyebut begitu. Ya, waktu antara 2 khutbah. Khutbah pertama, imam duduk, khatib duduk. Untuk bangun khutbah kedua, itulah waktu yang paling mustajab. Ada yang berpendapat begitu. Nah, ada pendapat yang mengatakan waktu antara masuk Jumaat sampai habis Jumaat, itulah waktu mustajab. Nah, ada pandangan yang mengatakan begitu. Dan berbeza-bezalah. Okey. Yang lain pula berpendapat antara zuhur sampai asar, itulah waktu mustajab. Jadi mustajab artinya apa? Mustajab artinya diperkenankan. Waktu doa-doa kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa nak berdoa masa mana pun tak apa, tapi waktu tu adalah waktu yang dikatakan mustajab. Jadi doalah pada waktu-waktu mustajab itu. Yang makngut dia berdoa, ya Allah, lepaskanlah hamba, lepaskanlah aku daripada makngut ini. Contohnya. Kan? Ya Allah, bagilah kekuatan akalku, hatiku, macam mana. Ini Walid dengar ada pula yang kata nak balik lah, itulah. Kenapa awal-awal tak mau cakap? Kan, bila datang-datang sini nak balik, payahlah kita. Nak kena kontak orang itu, kontak orang ini, jadi payah. Kan? Walid akan panggil orang-orang yang menguruskan, datang, buat satu keputusan yang muktamad. Sebab Walid tak mau nanti kita drag, tunggu, jadi rugi masa. Kita nak mengajar jalan terus saja. Kan? Sebab lepas ini mungkin akan ada budak-budak daripada Sungai Siput pula. Jadi budak ni pun kalau dia jauh, dia tak kuat dengan tajuk nak balik ni. Kalau dekat ni yang dia mudah nak balik ni. Kan? Jadi buat satu keputusan yang muktamad lah. Cari tahu pasal apa kita kena mengaji, sekurang-kurangnya mendukung kita punya hujah kita. Kadang-kadang dia tak tahu sebab apa dia kena mengaji. Ini pun satu masalah juga kan. Jadi Walid terima maklumat macam lain. Kemudian sampai dekat kita, ada di sini dia jadi macam lain. Contoh dari yang daripada banding baru ni ada berapa orang, 6 orang. Walid terima maklumat nak mengaji. Jadi Walid terima dengan senang hati. Tiba-tiba dapat daripada maklumat daripada individu kata bukan cerita pun, kami tak tahu apa pun. Jadi seolah-olah macam dipaksa. Jadi Walid tak mau yang dipaksa, Walid tak mau. Kita dah melalui satu masa yang begitu panjang. Dan yang dipaksa ni mengarut saja jadinya. Dia tak ada faedah pun. Rugi kita dan rugi pula masa. Kita tak mau macam tu. Faham tak? Jadi abang kita sungguh nak mengaji kan? Tak mau mengaji? Tak mau mengaji? Hang tak mau mengaji dah? Betul? Hang tak mau mengaji? Dua-dua tak mau mengaji? Buat satu keputusan muktamad lah.
supaya kami tak susah. Tu. Nak mengaji, buat keputusan nak mengaji. Sebab kami akan atur lepas ni apa, lepas ni apa, lepas ni apa. Lepas tu lembaga zakat. Macam-macam kami akan atur. Jadi rugi lah. Jadi rugi tu kami tak mau, rugi masa kami tak maulah. Baik kami tumpu kepada orang yang nak mengaji. Jadi ada beberapa orang hak tak mau mengaji tu buat satu keputusan yang muktamad. Jangan kesian dekat orang yang kami satu hal lah, kami pun duk setting nak bagi kan. Kemudian apa nama orang-orang yang berurusan satu hal lagi. Jadi bagi tahu kat mama teks kitab jangan bagi lagi lah. Nanti kita rugi kitab kena duit mahal. Kita beli kitab tu mahal kan. Jangan bagi lagi sehingga permanent baru kita bagi. Macam itulah. Sebab bukan semua orang dipilih oleh Allah SWT untuk ilmu. Kita kena ingat yang tu. Ya. Okey. Bila dah kontak Lan dah? Pakcik Lan dah kontak dah? Okey, confirm jangan hampa uruslah macam mana pun. Bujuk balik tak sempat hantar nama lagi. Kalau hantar nama esok dah lagi payah cerita. Okey. Hampa 2 orang. Hampa 5 orang lagi mak nak balik juga bagi betul lah sebab bila dia pemai dengan transport, bukan kami dapat duit daripada mana pun. Masing-masing minyak kami bubuh sendiri, semua sendiri. Dia macam tu. Kadang-kadang mereka pun tak ada duit. Ada ustaz duit sikit nak bubuh minyak. Mereka pun minta kat kita. Macam nak mari sini pun, ada duit sikit nak bubuh minyak, nak bawa mereka mari. Jadi semua benda tu membabitkan kewangan. Kan? Macam tu. Jadi Walid pun tak tahulah. Walid pun sebenarnya bukan dapat duit pun. Mengajak hamba pun bukan dapat duit pun. Walid bukan pernah minta duit pun. Untuk mengajak hamba tak. Percuma. Semua hak mengaji hak lepas dah. Satu batch pertama dah selesai. Ini batch yang kedua. Hamba jadi batch yang ketiga. Kan? Tak pernah kami claim duit apa-apa. Tak pernah kami free ya. Walid mengajak free. Sampai boleh mengajak. Jadi janganlah duk fikir kata ada orang bagi duit kat kami lalu betul ni. No. Hang nama apa? Berapa hari duduk dah? 2 hari kan? Masuk hari ketiga tak boleh duduk lah. Masuk tu. Pada yang nak mengaji sangat itu hang kan? Yang kata nak mengaji betul-betul nak main mengaji tu hang lah. Lepas tu hang seorang lagi. Nama apa? Hang? Dia nama apa? Hang pun nak main mengaji kat itu kan? Lepas tu tak boleh mengaji siapa? Mesti ada alasan dia. Mesti ada pasal dia. Pasal apa? Apa dia? Dia nak duduk. Mana hang nak mengaji. Hang nak mengaji. Boleh duk cakap ni hang tak mau mengaji. Hang nak mengaji jangan campur. Tak kira balik penin. Dah lah balik tengah duk penin ni. Tak sihat ni. Hang nak mengaji tak apa. Hang nak mengaji hangpa duk. Jangan risau. Ada benda hangpa akan ada kat hangpa akan dapat. Macam-macam. Orang akan adalah kami cari jalan lah. Ni cerita hak tak mau mengaji ni. Walid duk setting. Hak nak mengaji kita akan atur dia punya program dia. Hak tak mau mengaji kita akan atur program balik. Macam itulah. Kan supaya kita pun tak berat. Tapi tak tahulah Walid duk dapat info kata Balin ni apa nama Liza Bedah apa semua ni tak mau mengaji. Farah Walid dapat info dia nak mengaji. Farah bagus, tak apa. Bedah lah Walid dia dapat info kata tak mau mengaji lah. Tak mau mengaji balik lah. Jangan duduk tunggu saat ni kami letih. Dah semua pun. Makan kena bagi. Kan? Dia lagi pun rugi lah. Rugi apa? Kita tak niat nak mengaji sungguh-sungguh. Lepas tu kita duduk makan benda-benda wakaf. Mana boleh? Betul tak kan? Kita mengaji dalam teks kita. Sebab itu kita kata kena mengaji baru kita tahu. Kalau tak mengaji tak tahu. Berdaya macam. Lepas tu nanti kalau siapa-siapa pun jangan duk lari balik lagu tu. Kena serah kitab. Kena serah. Dia macam tu. Pasal orang lain boleh pakai kitab. Kita kena standby siap-siap lah. Sebab kita tahu benda-benda ni akan jadi macam ni kita tahu.
Sebab ada info dah bagi tahu kita dah. Dalam teks kita itu hari kita mengaji tentang apa? Kita belajar dah tentang menjadi pelajar kan, menjadi orang yang belajar. Tu. Jadi kita kena jaga, kita tak boleh mudah-mudah gitu. Ya. Kecuali nak belajar, ya. Okey. Nak belajar dia ada kelebihan-kelebihan dia. Dia akan dapat nanti, kita usahakan sampai dapat. Ni depa dia pun kalau tak salah allowance dah confirm dah. Dia baru tunggu account je. Lepas tu kami tak bagi lah. Kami kerat allowance lah. Abang siap-siap kan tu. Allowance tu kita kena kerat. Kita tak mau duk bohong tu. Sebab benda tu boleh bagi kepada orang lain yang mau. Kan? Dia macam tu. Okey. Balik kita kepada hal ni. 4 hari yang dipilih oleh Allah SWT, pertama hari Jumaat. Ya, kerana di dalamnya ada waktu yang dikabulkan doa. Sesiapa saja yang berdoa kepada Allah SWT, baik mengenai urusan dunia atau akhirat, Allah SWT pasti akan mengabulkannya. Yang kedua, hari Arafah. Hari kedua daripada 4 hari itu adalah hari Arafah. Pada hari itu, Allah SWT berfirman kepada para malaikat, lihatlah hamba-hambaku yang datang dari berbagai penjuru dunia. Lihatlah hamba-hambaku yang datang dari berbagai penjuru dunia. Dengan berlumuran debu, mereka telah menafkahkan hartanya dan melelahkan badannya. Saksikanlah bahawa aku telah mengampuni mereka. Itu hari Arafah. Yang ketiga daripada 4 hari yang dipilih oleh Allah SWT ialah hari Aidil Adha. Pada hari ini, seorang hamba berkorban kepada Allah SWT. Seorang hamba berkorban kepada Allah SWT. Berkorban ay menyembelih korban. Setiap titis darah daripada haiwan korban yang disembelihnya adalah penghapus dosa-dosanya. Yang keempat daripada 4 hari pilihan Allah SWT ialah Aidil Fitri. Ketika kaum muslim berpuasa pada bulan Ramadan, lalu keluar untuk melaksanakan solat sunat Aidil Fitri. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada para malaikat, setiap orang yang beramal pasti mengharapkan balasan. Hamba-hambaku telah berpuasa selama 1 bulan Ramadan, lalu keluar pada hari Aidil Fitri dengan mengharapkan pahala. Pahala ni terjemahan. Walid selalu sebut kebajikan ya. Mengharapkan kebajikan. Oleh kerana itu, saksikanlah bahawa aku telah mengampuni mereka semua. Ini berkaitan dengan Aidil Fitri. Ada 4 hari yang dipilih oleh Allah SWT di sana. Hari Jumaat, itu setiap bulan. Hari Arafah, iaitu pada bulan Zulhijjah. Hari Aidil Adha pun pada bulan Zulhijjah. Berarti dalam bulan Zulhijjah ada 2. Kan? Dan Aidil Fitri, iaitu pada bulan Syawal. Jadi keempat-empatnya merupakan hari yang dimuliakan oleh Allah SWT berdasarkan kepada kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu taala anhu. Lalu para malaikat berseru, wahai umat Muhammad, pulanglah kerana Allah Subhanahu wa taala telah mengganti keburukan kalian dengan kebaikan. Ya. Nah, para malaikat ketika mendengarkan itu ketika mendengarkan perintah Allah Subhanahu wa taala itu tadi, yang kita baca di atas nombor 4. Para malaikat berseru, wahai umat Muhammad, pulanglah kembalilah. Kerana Allah telah mengganti keburukan kalian dengan kebaikan. Kembalilah. Nah, kalau berdosa kembali kepada taat. Kalau maksiat kembali kepada taat. Kalau lara banyak benda perkara-perkara sia-sia kembali menghubungkan diri dengan Allah. Nah, itulah makna kembali. Ya. Kalau berdosa, taubat dan sebagainya. Nah, itu. Okey, kemudian 4 bulan yang dipilih oleh Allah SWT. Apa 4 bulan yang dipilih oleh Allah? Tadi 4 hari. Jadi hari Jumaat merupakan hari pilihan Allah SWT.
sepatutnya kita memuliakan hari Jumaat itu. Kan? 4 bulan yang dipilih Allah SWT adalah bulan Rajab. Ya, 1 bulan Rajab, 2 bulan Zulqa'dah, 3 bulan Zulhijjah, dan 4 bulan Muharram. Ini bulan-bulan yang diharamkan perang. Ada kisahnya. Kemudian apa lagi? 4 orang wanita yang dipilih Allah Subhanahu Wa Taala. Ada 4 orang wanita yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya jadikanlah teladan. Ya, kita perlu ambil sebagai teladan. Pertama adalah Maryam binti Imran. Maryam binti Imran. Maryam binti Imran siapa, Liza? Siapakah wanita yang namanya Maryam binti Imran? Ibu? Ibu susuan Nabi mengarut. Nabi mana? Nabi mana? Susuan Nabi mana? Huish. Itulah Walid suruh mengaji, ambil tahu, jangan duk kira nak klik. Jangan duk kira nak menikah suruh dia mari minta sinilah kalau apa. Nak menikah tak ada masalah, tapi mari minta sini. Kan kalau pun. Ni dia mau minta leha sini, ada orang mari minta leha sini. Kita beri dia. Kalau apa. Mengaji. Maryam binti Imran adalah ibunya Nabi Allah Isa alaihissalam. Ingat nah. Ingat. Kita kena ingat juga benda-benda lagu ni. Beliau adalah seorang wanita mulia. Sejarahnya dalam Al-Quran. Bacalah. Ya, ketika dia terfitnah dengan kehamilan suci. Nah, kemudian orang-orang ketika itu menghina dia. Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Kan? Bapa saudara kepada Maryam binti Imran. Menyembunyikan dia di dalam mihrab. Sampai-sampai terlupa. Selepas 7 hari sedar dia bahawa dia sudah mengurung Sayyidatina Maryam binti Imran di dalam mihrab dan lupa memberikannya makan. Masya Allah, dia tersedar. Kan, berlari-lari dia untuk melihat anak saudaranya yang dalam mihrab itu sudah 7 hari. Tidak ada makanan, tidak diberikan makan. Buka-buka saja dia tengok penuh dengan makanan di dalam itu. Maka bertanyalah Nabi Zakaria kepada Maryam, dari mana datangnya makanan ini? Qala ya Maryamu anna laki hadha, di dalam Quran itu ya. Qala ya Maryamu anna laki hadha. Berkata Nabi Allah Zakaria kepada Maryam, dari mana datangnya semua ini? Makanan-makanan ini. Qalat, katanya Maryam, hadza min indillah. Qalat huwa min indillah. Maka berkata Maryam, semua ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Itulah dalam Quran tentang itu ya. Itulah wanita yang sepatutnya kita ambil sebagai teladan antaranya. Okey. Yang kedua adalah Khadijah binti Khuwailid. Isteri baginda Nabi SAW yang pertama. Ummahatul Mukminin yang pertama. Namanya Khadijah binti Khuwailid. Seorang jutawan, hartawan Makkatul Mukarramah. Dikatakan 1/5 daripada tanah-tanah Makkatul Mukarramah itu adalah miliknya. Khadijah binti Khuwailid. Dan kemudian diserahkan kepada Nabi SAW. Diserahkan kepada agama. Nah, itu yang kedua. Yang ketiga, Asiyah binti Mujahim. Asiyah binti Mujahim, istrinya Fir'aun. Ya, istri Fir'aun ada seorang namanya Asiyah. Itu pun orang mulia juga. Sampai-sampai kemuliaannya itu terbau oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Sedangkan dia itu pada zaman Fir'aun dia. Jangan antara orang yang dibunuh oleh Fir'aun kerana beriman dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu pun ada ceritanya di dalam Al-Quran. Jadi baca Quran, ambil ceritanya,
Jangan duk baca novel cinta, hanyut, perasan. Hari ini orang suka baca novel cinta yang tidak memberi manfaat sikit pun. Kan? Dan yang keempatnya adalah Fatimah binti Muhammad. Siapa Fatimah binti Muhammad? Ajar. Ha? Anak Nabi Muhammad SAW. Okey. Nah, sekurang-kurangnya kita ingat Fatimah binti Muhammad SAW ini adalah anaknya Nabi, putrinya Nabi yang digelarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Sayyidatul Jannah. Ya. Allah menggelarnya dengan Sayyidatul Jannah. Sayyidatul Jannah dengan makna ketua. Ketua ataupun penghulu. Ya, ketua ataupun penghulu wanita. Ya, ketua wanita syurga. Nanti wanita-wanita ketika masuk syurga, penghulunya, ketuanya adalah Sayyidatul Fatimah, Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha. Ya. Sebab itu jangan lokek kita, jangan kedekut kita. Apa salahnya setiap hari kita baca Fatihah hadiah kepada selain pada Rasulullah, hadiahlah kepada Fatimah, Sayyidina Fatimah radhiyallahu taala anha. Begitu. Hadiah. Aku hadiahkan Fatihah, bacaan Fatihahnya kepada Rasulullah, kepada sahabat, kepada kaum keluarga Nabi, kepada sahabat Nabi, dan khususnya kepada Sayyidina Fatimah radhiyallahu taala anha. Al-Fatihah, baca, hadiahkan. Begitu caranya. Ya. Ini kedekut saja, membaca Fatihah hadiah pun tidak ada masalah. Main game pandai. Main telefon ada masalah. Muhammad, main telefon ada masalah. Nak suruh baca Quran tak ada masalah. Ini yang duk jadi kat kita. Lepas tu kita duk tak tahu puas itulah. Okey. Kemudian 4 orang yang sedang mengetuai kelompoknya menuju ke syurga. 4 orang yang sedang mengetuai kelompoknya. Sedang mengetuai kelompoknya menuju ke syurga. Pertama adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengetuai bangsa Arab. Ya. Salman Al-Farisi menguasai bangsa Farsi. Suhaib Ar-Rumi yang mengetuai bangsa Romawi. Dan Bilal bin Rabah mengetuai bangsa Habsyi. Allah, Masya Allah. Ini 4 orang yang mulia. Bukan ini Nabi yang menyebutnya. Nabi yang menyebut. Yang mengetuai bangsa Arab adalah aku. Yang mengetuai bangsa Farsi adalah Salman. Yang mengetuai bangsa Rom adalah Suhaib Ar-Rumi. Suhaib. Dan yang mengetuai bangsa Habsyi adalah Bilal. Ya, Nabi menyebutnya dalam hadis. Dan mereka-mereka ini dimuliakan oleh Allah SWT. Allah, Masya Allah. Sementara 4 orang yang dirindukan syurga. Syurga merinduinya. Pertama adalah Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yang kedua Ammar bin Yasir. Yang ketiga Salman Al-Farisi. Dan yang keempatnya Miqdad ibnu Al-Aswad. Ini pun disebut oleh Nabi SAW. Ini syurga merindukan mereka. Kalau syurga merindukan mereka, kita macam mana ya? Apakah kita pun dirindukan oleh syurga? Allah, Masya Allah. Ya, kan? Nah, sepatutnya kita pun berfikir. Ya, macam mana kita nak buat supaya kita pun dirindukan oleh syurga. Dirindukan oleh bidadari-bidadari di dalam syurga syarif. Kan? Ada orang pernah bertanya kepada baginda Nabi SAW. Nabi SAW menjawab sambil-sambil tersenyum. Ya, dalam riwayatnya itu sambil-sambil tersenyum Nabi menjawab. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana apa yang patut kulakukan supaya aku menjadi kerinduannya bidadari-bidadari dalam syurga. Nah, Nabi SAW sambil tersenyum menjawab, jagalah solat malam. Jagalah solat malam. Kemudian Nabi membaca wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Langsung tidak langsung adalah tahajud. Orang yang jaga tahajud bidadari merinduinya, tahu kan?
Nah, ketika bidadari merinduinya, kita mau buat apa perempuan dunia ini? Betul tak Azrin kan? Kalau bidadari merindui kita, kita nak buat apa perempuan dunia ni? Buat semak ya? Pening kepala. Tak Azrin? Azrin pun nak mengaku, tak mengaku sama banyak ya. Kan? Allah, Masya Allah. Tidaklah menafikan orang perempuan dunia. Azrin lah. Perempuan dunia secara dunianya. Adapun yang namanya bidadari itu, nah itu adalah nikmat yang diberikan oleh Allah SWT kepada ahli-ahli syurganya di hari akhirat kelak. Nah itu. Lain ceritanya. Okey. Jadi kita selesai ya, 4 hari yang dimuliakan Allah. 4 hari yang dipilih oleh Allah. Apa lagi? 4 bulan yang dipilih oleh Allah SWT. 4 wanita yang dipilih oleh Allah SWT. Dan 4 orang yang mengetuai kelompok menuju syurga. Dan 4 orang yang syurga merinduinya. Jadi boleh saja kita ambil sebagai teladan lah. Kita ambillah sebagai teladan Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu taala anhu. Nah, cubalah belajar bibliografinya. Cubalah untuk menjadikan dia sebagai teladan. Kan? Ini jadikan teladan penyanyi-penyanyi, artis-artis yang langsung tidak boleh buat teladan, tahu kan? Bercerai saja, keluar macam-macam, habis semua cerita aib semua keluar. Menikah saja 300,000. Antaran saja 100,000, 200,000, 300,000, 500,000. Bercerai saja semua keluar cerita. Itu keluar, ini keluar, macam-macam hal. Masya Allah. Nah, janganlah kita jadikan artis itu sebagai teladan. Jadikan mereka-mereka yang diredai oleh Allah, yang dimuliakan oleh Allah SWT sebagai teladan. Ya kan? Kalau wanitanya ada 4 orang jadikan teladan. Mau jadi teladan macam mana? Kenal pun tidak. Dengan Maryam binti Imran. Nah, kisahnya ada dalam Al-Quran. Jadikan teladan bagaimana takwanya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana dia mempertahankan kesucian. Kan? Bagaimana dia melalui saat-saat yang penuh stres, tekanan dan sebagainya. Menghubungkan dirinya dengan Allah SWT. Nah, itulah pengajaran yang perlu diambil. Kemudian Khadijah binti Khuwailid, seorang hartawan. Bagaimana dia melalui panjang sejarah hidup dengan baginda Nabi SAW. Menjadi tulang belakang yang sangat kuat. Mempertahankan Nabi SAW. Langsung mempertahankan agama. Kan? Jadi wanita yang mempertahankan agama itulah Khadijah binti Khuwailid. Kan? Sekarang wanita yang merosakkan agama. Rosak jadi isu, jadi masalah di situ. Ya, nah, belajar daripada Sayyidatina Khadijah radhiyallahu taala ummul mukminin pertama ini, bagaimana menjadi seorang wanita yang mempertahankan agama. Nah, begitu. Kan, jangan kita menjadi wanita-wanita yang merosakkan agama. Langsung tidak langsung, sedar tidak sedar, wanita akhir zaman, kalau dia jahil agama, dia menjadi perosak kepada agama. Ya, terutamanya. Macam mana dia merosakkan agama? Dapat saja anak, dialah yang mengajarkan kekarutan pertama kepada anak-anak. Kan? Rasa sayang, itu yang diajar kepada anak-anak. Itu kekarutan kan? Nah, akhirnya anak itu membesar, lain tidak tahu rasa sayang saja. Tahu mau seronok. Okey. Nah, belajar daripada siapa? Asiyah binti Mujahim. Pada hakikatnya kisah-kisah ini ada dalam Al-Quran, ada dalam hadis dan dibukukan, ya, ditakhrijkan, dikeluarkan oleh para alim ulama, para ahlinya membukukan dia untuk generasi kemudian belajar. Memang ada. Nah, tinggal lagi kita membacanya, mengkajinya atau tidak, itu sajalah. Nah, belajar bagaimana Asiyah binti Mujahim menjadi wanita yang sangat teguh mempertahankan akidahnya. Belajar itu. Ya kan? Bukan belajar daripada orang yang
Sikit-sikit mau bunuh diri, sikit-sikit mau bunuh diri, sikit-sikit terjun jambatan, sikit-sikit itu, sikit-sikit ini, sikit-sikit telan Panadol sampai 20 biji, sikit-sikit. Nah kalau Walid ada di situ, janganlah 20 biji, hantamlah sampai 60 biji, biar mampus terus. Orang perempuan ini kadang-kadang begitulah. Kenapa? Karena tidak tahu bagaimana mempertahankan akidah. Mau pertahan apa? Akidah pun tidak tahu. Tidak sempat belajar akidah. Berhenti, lari. Tidak sempat belajar akidah. Berhenti, lari. Mau mempertahan akidah macam mana? Nah, akhirnya akidah tidak tahu, apa pun tidak tahu. Rusak. Ya kan? Datang anak, anak berusaha. Datang suami, suami pun rusak. Tambah rusak lagi. Itulah yang terjadi. Nah, jadi kalau mau belajar daripada wanita yang dimuliakan Allah SWT ini, wanita yang dipilih oleh Allah SWT ini, tentang akidah, belajarlah daripada Asyah binti Mujahid. Mempertahankan agama, menjaga agama, belajarlah daripada Khadijah binti Khuwailid. Menyucikan diri, suci dirinya, belajar daripada Maryam binti Imran. Masya Allah, tabarakallah. Nah, selesai semua kita. Okey, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sabda Nabi lagi. Barang siapa berpuasa pada hari Tarwiyah. Hari Tarwiyah itu 8. Allah Subhanahu wa taala akan memberinya pahala seperti yang diberikan kepada Nabi Ayub alaihissalam. Allah, masya-Allah. Orang yang puasa pada hari Tarwiyah, Allah SWT akan memberi kebajikan kepadanya seperti kebajikan yang diberikan kepada Nabi Allah Ayub alaihi salam. Nah, siapa Nabi Ayub? Baca sejarahnya. Kan? Kita ada 25 Nabi Rasul yang sepatutnya kita tahu semua sejarahnya. Walid tidak ada kesempatan lah nak cerita satu persatu. Kan? Yang boleh baca-baca. Ada buku-buku, ada kitab-kitab terjemahan pun di dalam perpustakaan kita tentang Nabi Rasul itu banyak. Nah, janganlah buang masa, kuki, bawa pokok cepedak sana. Walid perhati saja. Nah, kalau ada kerja, tidak apa. Nah, kalau tidak ada kerja apa, cari bahan-bahan yang boleh dibaca-baca. Ya? Jangan biarkan masa kita berlalu dalam keadaan yang kosong. Okey. Ini kalau Walid tanya, siapa Nabi Ayub? Apa sejarahnya Nabi Ayub? Mati mau jawab semua orang. Okay? Jadi kita tidak tahu sejarah Nabi-Nabi, Rasul-Rasul. Padahal para Nabi Rasul ini sepatutnya tentang mereka menjadi pengetahuan kita. Sepatutnya. Ya, kerana pada mereka itu ada sejarah pengorbanan, sejarah mempertahankan agama, sejarah akidah, sejarah ibadah, sejarah adab dan sebagainya. Semua ada pada mereka. Okey. Jadi Nabi Ayub alaihissalatu wassalam atas kesabarannya menanggung ujian Allah SWT. Jadi Nabi Ayub ini dikatakan sebagai antara Nabi yang begitu sabar menanggung ujian Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang berpuasa pada hari Arafah, tadi Tarwiyah ya. Tadi Tarwiyah 8. 7 8. 9. Itu kan? Arafah hari ke-10. Okey. Allah SWT akan memberi pahala seperti diberikan kepada Nabi Isa alaihissalam. Orang yang puasa pada hari Arafah, berarti kalau ikutnya 10 hari, tapi ada yang ambil 3 hari saja itu. 8, 9, 10. Betul kan? Nah, 8 Tarwiyah, 9 Arafah, 8, 9 Tarwiyah, 10 Arafah. Okey. Allah SWT akan memberi pahalanya. Siapa yang puasa pada hari Arafah itu. Allah akan memberi pahala seperti yang diberikan kepada Nabi Isa alaihissalam. Ini berkaitan dengan kebajikan yang diberikan kepada para Nabi Rasul. Kan? Bukan senang ini. Kalau kita tahu, kita ada maklumat, nah kita akan nampak betapa besarnya hari-hari tersebut. Tapi kalau kita tidak pernah dengar lagu saja, dengar muzik saja, sekejap lagu itu, sekejap lagu ini, sekejap Ziana Zain, sekejap itu, sekejap ini, nah kita pun tidak pernah tahu. Ya.
bahawa Nabi pernah berpesan bahawa kebajikan pada hari Arafah itu seperti kebajikan yang diberikan kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Besar kan? Okey. Kemudian katanya dalam riwayat lain, baginda bersabda. Baginda Nabi bersabda, riwayat lainnya. Jika datang hari Arafah, Allah Subhanahu wa taala menyebarkan rahmatnya. Jika datang hari Arafah, ya, bila datangnya hari Arafah artinya hari orang wukuf di Arafah. Nah, besok mau raya sudah. Ya kan? Jika datang hari Arafah, Allah Subhanahu wa taala menyebarkan rahmatnya. Menyebarkan artinya apa ya? Menebarkan, nah, boleh saja. Menebarkan rahmatnya pada hari Arafah tersebutnya. Barang siapa yang meminta kepada Allah, nah pada hari Arafah itu siapa yang meminta, berdoa ya, meminta berdoa kepada Allah, baik urusan dunia atau akhirat, Allah SWT akan memberikannya, memakbulkannya. Siapa yang minta kepada Allah, baik urusan dunia atau akhirat, Allah akan memakbulkannya. Allah akan memperkenankannya. Masya Allah. Ini hadis Nabi SAW. Mana ada, mainkan kalau tak tahu apa ni, dia tak ada nak tahu hari Arafah, hari apa. Dia hari itu semacam bagi dia. Kan, dia akan jadi macam tu lah. Betul kan? Manusia, orang, kalau tidak tahu hari ini kelebihannya ini, hari ini kelebihan ini, hari ini kelebihan ini. Seperti mana disabdakan oleh Nabi. Nah, dia peduli apa hari-hari, betul kan? Hentam saja. Nah, itulah yang berlaku. Jadi kita berada di dalam keadaan rugi yang sangat besar. Ya. Kenapa? Karena ada hari tertentu yang makbul doanya, karena ada pada masa tertentu yang makbul doanya, karena ada hari tertentu yang dimuliakan dan sebagainya. Itulah ruginya. Okey, selain itu, sabda Nabi SAW lagi. Berpuasa pada hari Arafah. Ya. Sabda Nabi ya, berpuasa pada hari Arafah dapat menghapus dosa setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Nah, itulah 2 tahun. Ya, hadis tadi kita baca 2 tahun kan. Puasa hari Arafah nilainya sama dengan 2 tahun, dengan puasa 2 tahun. Nah, macam mana nilai puasa 2 tahun itu? Menghapus dosa setahun yang lalu dan menghapus dosa setahun yang akan datang. Nah, ini tentang apa ya? Tentang nilai ataupun kebajikan di sisi Allah SWT. Tidaklah bermaksud tahun depan kita buat dosa pun tidak apalah sebab terhapus sudah. Bukan itu maksudnya. Buat dosa tetap berdosa. Ya kan? Nah, adapun yang diampunkan itu adalah sesuatu yang sesuatu yang sabit daripadanya menyebabkan kita sengsara, kita diazab oleh Allah SWT. Okey, kemudian kata musannif, hikmah yang terdapat pada 2 hari raya kaum muslim itu, hikmah ya. Hikmah, apa arti hikmah? Hikmah artinya sebab akibat. Hikmah artinya implikasi. Hikmah artinya hasil. Ya kan? Hikmah juga artinya sesuatu yang memberi manfaat. Itu juga dimaknakan dengan hikmah. Okey, hikmah yang terdapat pada 2 hari raya kaum muslim. Hikmah yang terdapat pada 2 hari raya kaum muslim. Hikmah 2 hari raya kaum muslim. Mau tanya siapa? Mau tanya Maria, Ustaz Maria. Hikmah 2 hari raya kaum muslim. 2 hari raya kaum muslim tu apa dia? 2 hari raya kaum muslim. Apa dia? Apa maksud dia tu? Dua hari raya, ada 2 hari raya kaum muslim. Kaum muslim tu orang Islam lah kan? Kaum muslim orang Islam. Orang Islam ni dia ada 2 hari raya. Aidilfitri dengan Aidil Adha. Nah. Saja tanya buat terkejut tu nak tengok boleh ke tak boleh. Dia kadang-kadang tak boleh sebab cempera, kadang tak boleh sebab tak tahu. Tak sebab cempera boleh tahu, dia ada tanda cempera ni, dia ada tanda. Cempera atau cempera? Terkejut.
Dia ada tanda dia. Kan? Tak tahu pun dia ada tanda juga. Jadi Walid boleh tahu siapa-siapa pun yang memang dia tak tahu ada tanda dia. Memang dia tahu tapi dia cemporak. Itu dia ada tanda dia. Berbeza. Jadi kena tahulah kita sebagai orang Muslim, orang Islam. Orang Islam, Muslim. Muslim, Islam. Sama aja. Kan? Dia ada 2 hari raya. 2 hari raya artinya 2 hari kebesaran. Satu nama dia Aidil Adha dan satu nama dia Aidil Fitri. Tak kisahlah. Nak sebut Aidil Fitri dulu pun tak apa. Kemudian Aidil Adha. Nak sebut Aidil Adha dulu pun tak apa. Kemudian sebut Aidil Fitri. Tak menjadi kesalahan. Yang penting faham apa dia Aidil Fitri, apa dia Aidil Adha. Yang tu kena faham. Ya kan? Sebab 2 hari kebesaran ini adalah agama. Aidil Fitri pun merupakan perkara agama. Aidil Adha pun merupakan perkara agama. Sebab itu kita perlu faham apa dia Aidil Fitri dan apa dia Aidil Adha. Ya? Nanti kita belajar pada tempat tertentu. Boleh tanya sambil-sambil. Boleh cari sambil-sambil. Apa dia Aidil Adha? Apa dia Aidil Fitri? Dia ada pemaknaannya tersendiri. Oh, Aidil Fitri adalah hari bermaaf-maafan. Hari megang kedarah kuih. Hari... Itu fahaman orang-orang dunia. Kan? Orang-orang yang tak pernah memikirkan urusan dengan Allah, urusan akhirat. Dia fikir dunia. Ya. Dia pun macam-macam lah. Ya. Ada makna tersendiri berkaitan dengan Aidil Fitri dan Aidil Adha. Ya. Dan sebagai orang Islam kita kena ngerti. Aidil Fitri ini ada maknanya. Ini pun ada maknanya. Aidil Adha. Ini pun ada maknanya. Yang ini telah lah. Satu. Jadi makna-makna ini Fitri dengan Adha ada maknanya. Jadi kita perlu faham dan menepati makna ini. Supaya jadi ibadat. Supaya jadi ibadat. Hidup kita jadi ibadat. Bukan sekerat maksiat, sekerat ibadat, sekerat ulang pun daripada kepala sampai ekor, tetap ulang betul. Mana ada sekerat ulang, sekerat bewok, sekerat babi, sekerat mana ada? Ada kan macam tu? Kalau ada hang tengok dia mana para beda hang tunjuk mai kau boleh, ambil gambar tunjuk mai boleh. Tak ada. Tak ada berarti kalau ulang tu betul ya. Kalau boya betul ya, tak kira dia darat ke. Dia ada boya darat, ada boya darat lagi apa? Boya darat. Boya ayam. Panggil apa? Aku pun tak tahu panggil apa. Kan? Dia ada boya temaga. Dia macam-macam. Kan? Jadi yang namanya boya-boya lah. Yang namanya ulang-ulang. Macam itulah kita pun. Kan? Jadi kita kena jelas. Bagi orang Islam lah. Yang faham itu, faham ini, faham perkara-perkara yang berkaitan dengan agama. Jadi Walid pun nak nasihatkan kepada anak-anak nak balik kelang kabut ni. Kan? Belajar bagi faham agama. Baru kita boleh bawa agama. Kalau kita tak faham agama, kita tak boleh bawa agama. Sedangkan agama lah yang meletakkan kita jadi mulia ataupun hina di dunia dan di akhirat. Kan? Hari ini kita jangan ingat kata bila dia nama Islam, dia orang Islam, dia mulia dah. Mulia hina ni tertakluk kepada sejauh mana kita membawa agama dalam diri kita. Ada orang Islam yang haru biru. Kita pun jumpa kan. Islam kedarah arak lah. Nama Islam lah. Tapi life, cara hidupnya tidak Islam. Minum arak, zina dan sebagainya. Berlambak-lambak ada. Kan? Jadi tetap sajalah kita nak abang kata itu kehidupan yang hina, bukan Islam. Kehidupan Islam, dia ada cara dia tersendiri. Kita nak faham yang tu. Dan kita mari sini pun nak belajar tentang tu lah. Nak belajar kehidupan Islam itu. Kemudian kita nak bawa kehidupan Islam tu dalam diri kita. Dalam masyarakat kita. Ya kan? Paling tidak pun dalam keluarga kita. Esok masing-masing bakal jadi mak, ada anak, seorang sampai 20 orang. Dia beranak ya. Kan? Jadi kita boleh ajar anak kita sendiri. Kan? Jadi ayah. Macam tu juga. Kira buat anak ya. Jadi boleh mengajar anak kita sendiri. Begitu. Ya kan? Soal orang lain mengajar itu satu hal. Kita sebagai ibu bapa lebih-lebih lagi bertanggungjawab untuk mengajar anak-anak kita sendiri. Itu. Baru betul. Okey.
Belajar dulu. Kesempatan untuk belajar itu ada. InsyaAllah. Okey. Jadi katanya hikmah yang terdapat pada 2 hari raya kaum muslim itu hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tahu katanya. Ya kan? Umumnya Allah Taala saja yang tahulah apa hikmahnya. Sampai begitu dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sekurang-kurangnya kita ada kefahaman lah. Ya kan? Jangan sampai kita pun tak ada faham apa. Itu yang raya nak main bom. Di manakah? Di Perak kah? Di manakah? Main bom yang besar-besar pokok kelapa tu. Kampung sana lawan kampung sini. Tong tang. Di situ pun buang duit ribu-ribu. Beli kabatnya, besinya, itunya. Ini buang duit ribu-ribu. Kalau tanya sedekah berapa ringgit? Infak berapa ringgit? Nah, dia pun keluar betul kan? Tidak boleh membezakan. Okey. Namun katanya, pada kedua-dua hari raya itu, ya, Allah yang maha tahu sebenarnya, kita tidak tahu. Kita cuma melihat dari segi pemaknaan dan apa yang disebut oleh Nabi, disebut oleh para ulama kita. Namun katanya, pada kedua-dua hari raya itu, hari raya hari besar itu, mereka sangat gembira. Ya, mereka artinya kaum muslim. Yang disebut tadi kaum muslim, ya, orang-orang Islam sangat gembira. Dan kegembiraan terbesar bagi mereka adalah diampuni dosa-dosa mereka. Ya. Kegembiraan terbesar, ya, terbesar. Kenapa orang Islam sangat gembira dengan hari raya Aidilfitri? Nah, salah satunya kegembiraan terbesar katanya, salah satunya adalah menyedari dosa-dosa diampunkan oleh Allah SWT pada hari itu. Dengan mana dia tahu dosa diampunkan pada hari itu? Dia tidak pernah dengar hadis Nabi, dia tidak pernah belajar misalnya, dia tidak tahu. Bila dia tidak tahu, dia pun tidak tahu bahawa pada hari itu Allah mengampunkan dosa. Nah, dia pun tidak solat, tidak berdoa, ya Allah ampunkanlah dosaku dengan barakahnya. Dia pun tidak begitu. Yang ada dia syok saja sambil menangis terkenang boyfriendnya pada raya tahun lepas. Boyfriendnya dah raya tahun lepas datang rumah, salam, siap peluk lagi. Kan, berjanji sehidup semati tidak akan terpisah, kan, walaupun kiamat kita tidak akan terpisah kononnya, ya kan. Tiba-tiba lepas raya 2 minggu, nah dia bawa girlfriend lain, kan, nah berpisah. Jadi dia terkenang itu sambil-sambil buat kuih malam raya itu, kan. Padahal bukan Allah suruh itu, Allah suruh minta ampun, Allah suruh berdoa, betul kan. Ya, karena tidak tahu, itulah terjadi. Ya. Jadi mengajilah wahai anak-anakku sampai kita tahu sekurang-kurangnya perkara-perkara yang kita nak bawa dalam diri kita sepanjang hidup ini. Itu disebut fardu ain. Kurang-kurangnya kita jelas, kita faham, kita reti fardu ain. Habis sangat taklih nak mengaji dah ni, tak payah dah. Duk tinggal. Tak tahulah tinggal tak apa kan. Mengaji bagi boleh fardu ain. Mengaji bagi faham fardu ain. Itu sekurang-kurangnya. Pasal apa? Pasal fardu ain itu ialah perkara yang kita nak kena bawa dekat diri kita saja. Kat orang lain tak boleh lah. Dia untuk diri sendiri yang fardu ain ni. Mengaji hak tu bagi boleh. Sekurang-kurangnya. Lepas tu klik ya, nak menikah 2, 3, 4. Tak apa. Walid nasihat saja. Mudah-mudahan cakap Walid ni Allah dengar dan Allah SWT rekodkan, para malaikat rekodkan sebagai bahagian daripada persanan kepada taqwa. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Bertolong-tolonganlah kamu kepada perkara yang menyebabkan takwa dan jangan bertolong-tolongan kepada perkara yang menyebabkan dosa. Jadi sekurang-kurangnya Walid bertolong-tolongan dalam perkara yang menyebabkan takwa. Ya, dengan limpah rahmat Allah SWT. Takwa pun kita baru mengaji sikit saja. Ya. Nanti kita jelaskan lagi. InsyaAllah kalau larat besok pagi. Kalau tak larat lagi, Walid sakit ni sebenarnya. Hanya saja Walid tidak boleh cakap saja. Walid bila sakit, Walid teringat seorang bini. Dalam banyak-banyak bini Walid ni, bila sakit teringat satu. Dia sangat orang yang sangat menjaga bila Walid sakit. Dia tak sama, isteri ni tak sama. Kalau kau tanya Walid, isteri ni sama kau Walid? Tak sama, lain-lain.
Yang ini macam ini perangainya, yang itu lain perangainya macam itu, yang ini macam ini. Yang ini kalau kita sakit dia begini. Ada yang kita sakit, kau punya hal lah, kau punya pasal lah, ada yang macam itu. Nah, yang namanya isteri bukan sama. Kan? Jadi mau bagi bagus macam mana boleh? Nikah satu sudah lah. Nah, itulah. Boleh. Bagus pun dia, tak bagus pun dia, elok pun dia, tak elok pun dia. Itu kan? Satu itu saja. Dan dia akan mengatakan dialah yang terbagus ketika dia satu. Walaupun dia tak bagus. Nah, kau terserah kau lah. Kalau kau hipokrit, ialah ayang lah yang terbaik. Padahal dalam hati itu, mau cari lain. Ayang lah yang terbaik. Itulah yang terjadi. Kan? Aduh, ada soalan kah? Boleh berhenti di situ, nanti kita sambung. Kata Musannif rahimahullah ta'ala apa? Ini semua kena hadir ya. Topik baru kita nanti adalah kewafatan Nabi Muhammad SAW. Tentang topik ini, Walid mengharapkan jangan ada orang yang... Kita ada satu bab saja lagi. Walid harap jangan ada orang yang tidak hadir ya untuk topik ini. Untuk topik kewafatan Nabi Muhammad SAW. Ya. Nah, kita sekurang-kurangnya kita ada pengetahuan berkaitan dengan detik-detik wafatnya baginda Nabi SAW. Bukan tentang wafatnya, ya, tapi tentang dia adalah wasilah antara kita dengan Allah SWT. Nah, tentang itu. Okey? Jadi pastikan jangan ada uzur diri untuk kita berbincang topik terakhir daripada kitab Mukasyafatul Qulub ini atas periwayatan Walid kepada kita. Nah, lepas ini ada orang lain lah yang akan meriwayatkan. Ya. Siapa-siapa yang sempurna, mereka akan meriwayatkan semula. Okey, wallahu alam. Ada soalan yang perlu jawab kah? Dia zaman dulu, Sapuan, zaman ceritanya zaman baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, sehingga benda tu berlarutan sampai zaman tabi'in. Masih ada lagi apa yang dipanggil sebagai hamba dan jual beli hamba pada ketika itu. Maksudnya perang, bila perang mereka dapat tawan, orang ni mereka jadikan sebagai hamba, maksudnya dia di bawah tawanan, makna dia hamba lah. Dia boleh dijual beli. Kita boleh jual. Walid ada seorang hamba hasil daripada tawanan perang apa-apa nama, kan? Jadi dalam perang itu kita dapat tawan, dia pun dia jadi hamba. Jadi hamba tu dia jadi berada di bawah Walid. Satu hari Sapuan berkenan dekat hamba tu. Berkenan nak bagi pekerja dia di rumah Sapuan. Kalau ke mana kan tak kiralah. Sapuan berkenan. Sapuan minta beli kat Walid. Walid boleh jual kat Sapuan. Pada masa tu. Dia ada dua. Satu, hamba itu kita boleh jual. Lagi satu, hamba itu kita boleh jual beli. Lagi satu, hamba itu kita boleh merdekakan. Jadi ada dua keadaan di situ. Apa maksud jual beli? Jual beli berarti ambil duit daripada kawan ni, ambil apa-apa daripada tukar. Itu berlaku pada sampai zaman tabi'in berlaku benda tu. Pasal pada masa tu peperangan kan, zaman perang. Jadi macam kita lah juga, kalau kata China hak masuk mai Penang berkapai-kapai itu, kata dia serang kita. Dia berjaya tawan kita. Kita jadi hamba lah. Sama aja. Di mana-mana pun dunia peperangan memang macam itu. Nah, kita akan jadi hamba kepada toke-toke, kepada Cina-Cina ni, kita akan jadi hamba lah. Kan? Itu jam dia apa, lu buat itu, lu buat ini, kita kena buat. Tak mau buat, dia tembak kita. Dia bunuh kita dan sebagainya. Faham tak itu? Jadi keadaan itu tentang keadaan. Okey. Jadi isunya bila pada masa Nabi SAW, orang panggil apa? Era memperhambakan manusia ini dah longgang. Pada masa Nabi itu, era itu dah longgang. Maksud longgang itu ialah Nabi, sampai-sampai Nabi mengatakan, siapa yang membebaskan hamba-hamba ni, maka pahalanya, kebajikannya seperti perang fisabilillah. Jadi para sahabat berlumba-lumba. Dia ada hamba, dia bebaskan. Dia ada hamba, dia bebaskan. Dia ada hamba, dia bebaskan. Masing-masing membebaskan. Maksud dia macam tu. Jadi perkara itulah yang disebut kebajikan membebaskan hamba tadi tu. Jadi bila disebut sama dengan membebaskan hamba. Jadi
maksudnya kebajikan membebaskan hamba pada masa Nabi SAW sama dengan jihad fi sabilillah. Itu. Maksudnya dari segi nilai kebajikan Sapuan. Allah nak cari hamba tu tak ada dah. Tunggu Cina menang lah. China ni masuk main negara kita. Nilai pun masuk dah. Dia tawan Malaysia apa semua itu ya, baru satu dia jadi hamba balik. Tak tahulah Walid kalau hidup dia jual Walid tak mana, tak tahulah. 5 dirham. Ada orang beli Walid lah. Nah, tahu? Penjual 5 dirham. Tahu tak? Macam tu. Wallahu a'lam. Lain ada soalan? Alkitab, okey. Boleh. Kalau Alkitab secara originalnya sama saja dengan Al-Quran. Specifically khususnya tentang akidah sama saja. Walid tak ada baca Alkitab yang menyebut dan Jesus mengajak umatnya supaya menyembah Tuhan yang satu. Itu dalam Alkitab Genesis, kan? Jadi maknanya yang namanya Jesus yang dianggap sebagai Tuhan itu mengajak supaya menyembah Tuhan yang satu. Ini berarti Tuhan satu bukan banyak. Jesus berarti Jesus itu adalah hamba bukan Tuhan, betul? Itu adalah original Alkitab. Jadi kalau yang originalnya tak ada masalah. Yang dipermasalahkan sekarang ni yang dah diubah kan? Yang diubahlah menjadi Bible sampai 18 sebenarnya. Dulu 17. Era baru ni dah dikonfirmkan kepada 18. Bible mewakili 18 cabang Kristian. Jadi bermakna kata setiap satunya berbeza. Macam mana boleh kita andaikan sebagai satu kitab yang turun daripada Tuhan sedangkan berbeza antara satu sama lain? Begitu kan. Jadi di situ pun dah tak kena dah. Apalagi orang yang pertama menulis Bible diakui ditulis oleh orang. Kan? Kalau tak salah nama dia Paul. Kan? Paulus. Bukan Paulus. Yang menulis Bible tu, dialah orang yang pertama menulis dengan nama Bible. Asalnya Injil lah. Kan? Sebab itu Injil pun ada 2 Injil, Barnabas dengan kemudian dinamakan dengan New Testament dengan Old Testament, betul kan? Jadi daripada situlah penyelewengan. Jadi mula Paulus. Daripada Paulus itu diterjemahkan kepada bahasa Rom, dah diselewengkan. Diterjemahkan kepada bahasa ni, diselewengkan. Begitulah. Jadi kalau hakikatnya macam Syarif sebut tadi, bertuhankan kepada Tuhan yang satu iaitu Allah SWT. Bolehkah berpegang? Boleh. Tidak menjadi kesalahan. Sama saja dalam Al-Quran. Cumanya dalam konteks beragama. Ya, konteks beragama, kita ada kitab yang namanya Islam, agama Islam, kita ada kitab yang namanya Al-Quran. Jadi lebih wajar kita berpegang dengan Al-Quran. Nah itu. Jadi kita belajarlah perlahan-lahan. Ya. InsyaAllah. Wallahualam. Ada lagi? Okey, lain. Mana? Kalau seseorang mempunyai lambang. Hamba. Okey. Dia boleh digauli oleh tuannya. Boleh. Sebab itu yang Walid gunakan istilah tadi, Sapuan berkenan kat Walid punya hamba. Walid menang perang di seberang sana tu. Antara kita dengan seberang sana ada Songkla. Kita menang perang dengan Songkla. Jadi anak darah belah Songkla tu semua kita ambil lah. Jadi tawanan kita kan. Jadi hamba di bawah Walid sebagai tuannya, Sapuan berkenan. Dia lalu duk tengok keram. Malam dia pun minta nak beli. Okeylah. Jadi ketika Sapuan beli daripada Walid, akad itu adalah maharnya. Dia begitu. Jadi kau akan tanya,
macam mana menikahnya, macam mana maharnya, itulah dia. Kan? Selama mana jual beli itu ataupun jual beli ini pada dasarnya adalah pertukaran. Kan? Selama mana pertukaran itu menggunakan kaedah ijab dan kabul secara bersirah. Jadi ada syaratnya juga itu. Ijab kabul secara bersirah. Sirah itu artinya ada sebutan. Kan? Aku jual hamba ini kepadamu dengan harga sekian. Nah, aku membelinya dan redha dengan harga sekian. Itu sirahnya. Itu sama saja dengan mahar. Dimaknakan ataupun disamakan dengan mahar dalam nikah kahwin sama saja. Jadi tuannya boleh menggaulinya. Dengan syarat tuannya tidak mempunyai isteri 4 dalam satu masa. Ada khilafnya itu. Ada yang mengatakan sekalipun tuannya mempunyai isteri 4, dia masih boleh menggauli hambanya, boleh. Kalau melahirkan anak itu sah saja. Tapi pendapat itu dhaif, ya. Pendapat itu antara pendapat yang dhaif, kata setengahnya. Manakala kata setengahnya yang lain, para fuqaha mengatakan kalau tuan itu isterinya sudah 4, maka dia hambanya itu sebagai hamba saja, tidak boleh digauli. Kan? Nah, itu pun ada lagi, sebenarnya perlu belajar banyak itu. Kalau hamba makannya, minumnya, pakainya sama saja. Ya, seperti mana kita berikan kepada isteri kita. Begitu. Apalagi kita menggaulinya. Ya kan? Nah, pakaiannya sama mahal, sama harga, sama hebat, sama taraf maksudnya. Makan minumnya, bukan hamba lagi ketika itu. Jadi bayangkan kau ada 4 sudah isteri. Kemudian kau hamba lagi seorang jadi 5. Nah, kau tongkat Ali tidak cukup, tahukah? Kau kena makan tongkat Musa, tongkat Adam, semua kau kena. Faham kan? Okey. Kau tiba-tiba tanya tentang itu saja, pelik bang. Okey. Orang Islam yang tak kenal para Nabi Rasul, dia tak ada hukum spesifik. Sebab dia boleh saja mengucap 2 kalimah syahadah tanpa dia mengenali mereka, tapi dia meyakininya, boleh. Kan? Tetapi kalau kita kaitkan dengan ilmu tentang Allah, tentang Rasul, tentang Nabi Rasul ni adalah bahagian daripada kewajipan, menunjukkan kata tak boleh kalau tak kenal. Betul? Ketika kau menjadi Islam, perkara pertama yang kau perlu tahu adalah asyhadu alla ilaha illallah. Betul? Sebenarnya yang kau perlu tahu bukan asyhadu Allah itu. Nah, boleh tulis ya, supaya kita mengkajinya langsung, tidak langsung kita mengkaji. Asyhadu alla ilaha illallah. Yang kita perlu tahu bukan asyhadu alla ilaha illallah itu. Yang kita perlu tahu adalah Allah. Betul? Kemudian wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nah, yang kita perlu tahu itu Rasulullah. Itu hakikatnya. Jadi ketika kita mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita dalam keadaan tahu, faham, reti yang kata Allah, yang kata Rasul. Itu adalah kewajipan. Jadi kalau seseorang yang dia mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah dalam keadaan dia meyakini, itu sah. Tapi mengetahuinya itu wajib lain. Sisi lain pula wajib. Nah, di sanalah yang kita duk jawab, kata orang Islam dia kena mengaji. Kena mengaji bagi faham benda ni. Kalau dia tak faham benda ni, dia nak jadi orang Islam macam mana? Itu. Jadi kalau soalan tadi, dia Islam tak sah, Islam sah. Tapi tak sampai kepada kesempurnaan. Sebab Islam pun sama macam iman juga. Iman yang sempurna, Islam yang sempurna, ihsan sempurna. Maksudnya macam tu. Okey, jadi untuk sampai kepada sempurna faham tentang Allah, faham tentang Rasulullah, tentang Nabi Rasul ni, kena ada ilmu. Nah, ilmu inilah yang membawa kita kepada sempurna. Baik namanya iman, baik namanya Islam, baik namanya ihsan, baik namanya agama, ya kan, dalam kehidupan ini. Macam itu. Sebab itu dia tak boleh. Bukan tak boleh dalam arti kata, tak sah Islam. Dah, bukan. Dia tak sempurna.
Kan? Sebab dia memadai seseorang yang menerima masuk Islam itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah, memadai dia faham makna dia tu je. Aku bersaksi tidak Tuhan yang sembah melainkan Allah dan Muhammad sallallahu. Jadi dia faham yang dia ini menerima Allah sebagai Tuhan dan dia menerima Nabi Muhammad SAW itu sebagai Rasul. Itu. Memadai dari sudut itu. Tapi tuntutan berikutnya untuk mengamalkan Islam adalah ilmu. Dia macam tu. Tak bolehlah. Maknanya kita tetap tidak terlepas daripada ilmu. Tetap. Kalau Allah kata tiba-tiba bedah kata tak boleh mengaji, tak ada ilmu pun boleh hidup. Hidup boleh. Tapi nak mati esok susah. Dia macam tu lah. Hidup tak ada ilmu pun boleh. Kan? Habis ingat orang kata kita bodoh ya. Apa bodoh piang. Habis orang cakap macam tu. Tapi boleh hidup lah. Boleh. Sebab hidup ni tak lebih pada makan, pakai. Itu lah. Tak lebih pada makan, minum, pakai, berteman. Tak lebih pada tu lah. Boleh hidup tak ada. Tapi tak tiba. Tapi kalau kita ada pengetahuan, hidup kita itu ada kualiti, ada nilai. Ya, di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan nilai di dunia saja, bahkan nilai sampai di hari akhirat kelak. Nilai yang menyelamatkan kita daripada hari yang sengsara, penuh kesengsaraan. Mahsyar saja berapa ribu tahun kita tidak tahu. Itu di padang mahsyar saja. Duduk di padang mahsyar, matahari terjengkal dengan kepala. Walid ingat Islam saja meyakini hal ini, rupanya Hindu pun ada. Walid baca dalam satu kitab Hindu Shiva namanya. Agama Hindu pun meyakini tentang adanya padang mahsyar, matahari sejengkal dengan kepala. Agama Kristian lebih-lebih lagi. Kan? Bagi orang-orang yang Kristian yang membaca, walaupun teks mereka ada teks yang menyebut tentang hari akhirat di mana matahari sejengkal dengan kepala. Agama Buddha ya, dalam Gautama, dalam kitabnya Gautama, Amitabha, dalam sana menyebut tentang ada satu kehidupan yang matahari sejengkal dengan kepala, yang pada kita disebut sebagai al-mahsyar. Jadi maksudnya secara umum boleh dikatakan semua agama yang ada kitab suci mereka bercakap tentang hari mahsyar. Jadi dahsyatlah hari mahsyar ni, dahsyat, kita pun tidak tahu lama mana di situ. Bayangkan kita dalam keadaan yang Allah tidak sempurna, dalam keadaan yang tidak benar agama dan sebagainya. Allah la haula wala quwwata illa billah. Sebab itu mengajilah, ya, belajar bagi kenal agama. Paling tidak untuk kita nak amalkan bagi diri kita. Itu paling tidak, insya-Allah dengan izin Allah SWT. Okey, clear. Lain? Ada apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.